Seterusnya, projek Agropolitan Kelantan Selatan antara program kerjasama Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Negeri yang berjaya memberi manfaat kepada rakyat Kelantan, khususnya golongan miskin di pedalaman. Setiausaha Kerajaan Negeri Kelantan, Dato' Muhammad Fauzi Cik Mamat berkata, projek Agropolitan Kelantan Selatan menerusi Wilayah Ekonomi Pantai Timur, ECER, merupakan contoh kerjasama Kerajaan Pusat dan Kerajaan Negeri yang mencapai matlamatnya. Pada akhirnya, matlamat yang mahu dicapai secara bersama ialah melihat golongan miskin tegar keluar dari garis kemiskinan. Harapan kerajaan negeri samalah dengan pihak federal, di mana kita mengharapkan kemiskinan yang dialami oleh mereka peserta selama ini dapat berubah, dapat keluar daripada kemiskinan. Kerana apa yang dirancang oleh pihak ECER dah di mana, perancangannya ialah setiap peserta akan mulai RM1,200 seorang. Jadi bagi saya ini satu jumlah yang besar dengan kemudahan-kemudahan yang ada. Kerajaan Pusat menyambut baik usaha kerajaan negeri atas kerjasama dengan projek di bawah ECER. Antara bentuk kerjasama itu menyediakan tanah. Projek Agropolitan Kelantan Selatan yang menekankan pertumbuhan ekonomi luar bandar melalui aktiviti pertanian dan industri asas tani dianggap berjaya kerana 85% daripada peserta berupaya menjana pendapatan sebanyak RM1,200 sebulan. Pada masa ini terdapat 325 peserta Agropolitan terlibat dalam program pertanian di Gua Musang.